Muhammad Edrin Shah, orang lama, kacau. Dijemput ibu bapa penjaga bersama murid untuk naik ke pentas utama. Oh, enak dia. Dijemput Muhammad Alif bin Muhammad Iskandar yang akan membawa pulang sebuah telefon bimbing Realme. Tokoh ini merupakan anak kesayangan kepada Puan Farhana dan Encik Muhammad Hafizuddin. Tokoh yang dimaksudkan bagi anugerah tokoh murid perempuan prasekolah mawar bagi sesi 2003-2004 dinobatkan kepada Dia Erina binti Muhammad Hafizuddin. Dipersilakan ke pentas utama bersama ibu tercinta. Komitmen semangat yang diberikan si ibu membawa anak ke mercu kejayaan. Anugerah khas prasekolah Muhammad Edrin Shah. Orang pertama, kacau. Rashid. Dijemput ibu bapa penjaga bersama murid untuk naik ke pentas utama. Oh, enak dia. Dah ada, dah try motor. Dah pandai bawa motor dah. Kau apa sih? Dah salam lah. Dah pandai bawa motor lah. Seterusnya Nur Aira Isrina binti Muhammad Azrael Hafiz. Dijemput ibu bapa bersama anak kesayangan berada di pentas utama. Hah? Kat sini lah yang cakap orang tua. Okay.
Cikgu saya nak baca. Cikgu saya nak baca. Saya rehat, diorang tengah makan, dia dah habis makan. Cepat cikgu saya nak baca. Cikgu saya nak baca. Ah, itu memang. Ya, perfect dapat. Yes. Okay, jadi okey guys, alhamdulillah dah selesai dah majlis apresiasi kurikulum Sekolah Kebangsaan Sungai Buaya. So tahniah kepada semua tahniah kepada semua pemenang-pemenang yang memenangi anugerah-anugerah. Cam, mana mic Cam? Ah, kacau, mic hilang. Mana? Ha. Ada mic hilang pula. Tak apalah, nanti dah cari, main dulu. Cahaya pun ada. Apa? So sekarang ni majlis ada lagi sikit tapi bukan kategori pramawa anak gaban. So untuk pramawa dah habis. Cemboy kira hari ni ataupun esok last. Lepas tu dah cuti sekolah. Buka sekolah nanti dia darjah 1. So hari ni adalah hari terakhir diorang sekolah pra. Rasa ni sampai sini saja kata kita pada kali ini. Perkongsian daripada majlis apresiasi kurikulum. Apresiasi kurikulum Sekolah Kebangsaan Sungai Buaya. So nampak saya. Eh, lepas ni cuti sekolah eh? Ha. Eh, senang ah. So, kita rakam sikit, sedikit sebelum dia orang naik darjah 1. Bagi dia orang seronok, happy, dia enjoy. Perjumpaan dah last sekolah. Cam, janganlah buat macam tu pagar. Kamu macam tu. Rosak. Baik-baik main tu nanti jatuh. Cam, besok Jumaat dah habis sekolah kan? Dah cuti sekolah kan? Cuti sekolah. Lepas tu buka sekolah macam satu. Ha? Ni dah dapat dia kan? Oh, tahniahlah. Tokoh lah eh. Tokoh pramawa wanita. Anak buah gaban. Irina. Eh, senang dapat dia. Best! Best! Bagus lah Irina. Tahniah eh. So, anak buah gaban dapat dia tokoh pramawa perempuan. So sampai sini sajalah konten kita pada kali ini. InsyaAllah, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Bye bye. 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 Dah pergi main. Pergi main. Cam, cam, kenapa? Menat.